Tenaga Nasional Berhad TNB menyumbang RM100,000 bagi membantu penduduk terjejas dalam insiden kepala air Gunung Jerai di Kedah. Jana kuasa bergerak turut disediakan untuk membekalkan elektrik sementara sehingga bekalan elektrik pulih sepenuhnya. Cek sumbangan tunai disampaikan Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Taqiyuddin Hassan kepada Ahli Parlimen Jerai Sabri Aziz ketika turun padang ke lokasi bencana pada Sabtu lalu. Fenomena kepala air yang berlaku di sekitar kaki Gunung Jerai bulan lalu telah menyebabkan banjir kilat. Ia menjejaskan beberapa buah kampung dan kawasan peranginan di sekitar daerah Yan dan Merbok.